Jabatan Pendidikan. Kilang-kilang papan di negara ini bakal dipindahkan ke kawasan khas secara berperingkat bermula tahun ini. Ini bagi memudahkan penyelenggaraan dan proses kawal selia industri tersebut. Menurut Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, mereka diberikan tempoh masa sehingga 2018 bagi tujuan pemindahan kilang-kilang papan terbabit ke kawasan yang hanya menempatkan industri kayu. Saya dah dapat kebenaran daripada pihak kabinet memutuskan supaya peringkat-peringkat kita pindahkan somel ni hingga ke tahun, kalau tak salah saya, 2018. Kita akan pindahkan semua somel-somel ini kepada tempat yang industri kayu punya kawasan. Jadi maknanya dengan ini sendirinya kita mudah mengawal selia kilang-kilang ini beroperasi di tempat tu, dengan tidak beroperasi di mana-mana, di suruk, di mana-mana lagi. Dia mesti beroperasi di tempat tu. Perpindahan terbabit bertujuan memudahkan kawal selia mengelak pembalakan haram selain mengawal pencemaran alam sekitar. Beliau ditemui media selepas merasmikan bengkel mengenai amalan sistem dan tata cara pelaksanaan pengurusan dan penguatkuasaan operasi penguasa hasilan hutan di Malaysia di Ibu Negara.